Halo bro, pejol bro. Teh, entah kesini. Dan agak penyuk nak lemak. So, berakhir pelat. So, kumpul alung kumpul. Eh, sepet ni mah. Jangan pak, ngomong tak kap bro mana nak. Wow, very dangerous. Saya ni, kemarin. Habis ni, dah ada kap. Kap terenam. Dave hat terenam, kap bro mana ni, jom stay. Ini nak. Tapi pelak ni, mari klaim US ni sini eh. US itu ni kunci, but ni snap. Eh, pernah betapel ada. Alang ni aku belum menteri. Penjelas, saya komen lah. Alang ni aku belum menteri. Jelas, belum deh entah. Piru dek apa kasih ni? Tahu ni ngah. Ngaruk ganang buat kapinyu tempat mentapat ngam ngapa kabar? Kibrian mar. Jalan jang tengam tengam dapat kap. Tapi pen. Ni bakap nap te. Ni kuat peluksan. Tenun kami dah kati lejong win. Te peluk sa. Semua sa share like dan subscribe. Te sekian mau pun tenun YouTube notification bell. Kenapa pinjau yang video kat bangau belut. Te itai boleh sibuk.